Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur kepada Allah SWT Pada pagi ini kita dapat bersama-sama lagi Sekali lagi dalam sesi takdabur harian kita Alhamdulillah Pagi ini insyaAllah kita akan bersama-sama Di muka surat yang ke-57 Dan kita akan berbincang pada hari ini Kita akan melihat firman Allah Subhanahu wa taala ayat Quran daripada surah Al Imran iaitu ayat 53 sehingga ayat 61 ayat 53 sehingga ayat 61 semoga Allah Subhanahu wa taala akan memberi keberkatan kepada kita pada hari ini dan saya harap kepada semua sahabat-sahabat yang bersama-sama dengan kita sekarang ini untuk bersama-sama membuka mushaf Uh, tak kiralah sama ada uh, live sekarang ni ataupun uh, yang akan mengikuti sesi ni pada bila-bila masa saja uh, yang membuka uh, video ni uh, akan dapat bersama-sama untuk melihat uh, al-Quran untuk melihat uh, uh, mushaf uh, moga-moga kita akan dapat ambil yang terbaik eh daripada perkataan-perkataan uh, yang ada di dalam uh, muka surat ini pada hari ini insya-Allah A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya bacakan sikit uh, untuk kita mengambil keberkatan uh, dalam sesi kita pada pagi ini. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faqtubna ma'asyahidin. Uh, saya ambil pendek je eh. insyaAllah ayat tu adalah ayat yang ke-53 daripada surah Al-Imran. Ayat ini adalah merupakan yang kita bincangkan pada hari ini yang kita nak lihat adalah sambungan daripada apa yang dikatakan oleh Al-Hawari Hawariyun jadi Hawari ini mereka ni telah berkata Rabbana amanna kami telah beriman Ya Allah bima anzalta dengan apa yang diturunkan apa yang telah kau turunkan kepada Rasul-Rasul sama ada Rasul Nabi Isa alaihissalam kepada nak sebelum-sebelumnya kami beriman ya Allah dengan apa saja sebagaimana kita orang-orang yang beriman orang muslim pada hari ini kita beriman dengan semua rasul-rasul dengan semua rasul-rasul yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga dengan kitab-kitab sama ada kitab Taurat kita beriman eh walaupun kita tahu kita yakin bahawa kitab yang ada sekarang tetapi secara umum ini adalah kita beriman bahawa Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa kita Injil kepada Nabi Isa. Kemudian kita Zabur kepada Nabi Daud. Dan begitulah seterusnya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan bahawa begitulah juga uh, Hawari ini. Hawari ini yang kita sebutkan iaitu jumlah mereka seramai 12 orang. Sebelum daripada ini, mereka ni adalah orang-orang yang beriman dan mereka memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kami beriman ya Allah dan kemudian kami beriman dengan apa yang Kau turunkan ya Allah. Wat Taba'na Rasul dan yang keduanya kami ikut. Maknanya beriman dan mengikutnya. Jadi kalau kita sekarang ni adalah dua kalimah syahadah kan. Yang pertama iaitu kamu beriman dengan kamu ya Allah, dengan kau ya Allah dan kemudian yang kedua kami mengikut apa yang dibawa oleh Rasul iaitu wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jadi begitulah juga al-Hawari ini mereka kata mereka ni beriman dan kemudian mereka tu mengikut Rasul. Jadi apa yang mereka mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah faqtubna ma asyhadin. Maka ya Allah Uktubna Uktubna maknanya tuliskanlah ha, Janganlah jadi kami ni orang yang degil ha, Itu kata tafsir Ma'asyahidin Jadikanlah kami ini Tuliskanlah kami ini Ya Allah Bersama-sama dengan orang syahid Syahidin ini ialah Maknanya orang yang menyaksikan Menyaksikan apa? Iaitu menyaksikan kebenaran Apa yang dibawa oleh Nabi-Nabi Menyaksikan apa sahaja Menyaksikan dengan Isa Beriman dengan Isa Beriman dengan semua-semua itu Orang-orang yang beriman Ya Allah, jadikanlah kami semua orang-orang yang syahid. eh, Yang menyaksikan kebenaran Nabi kamu. Menyaksikan semua benda-benda yang baik yang, yang uh, kamu sukai. Jadi, itu adalah uh, ayat yang pertama uh, kita pada uh, pagi ini. Yang keduanya seterusnya ialah ayat wa makaru. Apa yang berlaku selepas daripada itu. Jadi, Allah Ta'ala ringkaskan cerita sini kan. Iaitu wa makaru. Orang-orang Yahudi ini tak suka kepada Nabi Isa AS. Eh. Jadi, mereka telah membuat macam-macam perangai mereka buat macam-macam helah, macam-macam idea, macam-macam perancangan. Jadi Allah SWT sebut sini wa makaru. Mereka pun membuatlah perancangan. Iaitu siapa? Iaitu orang-orang Bani Israel yang tak percaya kepada Nabi Isa ni, tak nak terima Nabi Isa ni, menolak Nabi Isa ni. Lalu mereka pun telah makaru. Mereka telah buat perancangan mereka. Jadi makar ni, al-makar ni ialah satu perancangan yang mantap, yang yang, yang hebat kan. Dia boleh jadi baik, boleh jadi tak baik kan. Ha, kalau niat tu betul, kalau memang untuk betul, maka dia akan jadi baik. Kalau niat tu tak betul, mereka untuk kejahatan, maka dia akan jadi jahat. Jadi makaru ni lah, al-makar ni membuat perancangan mereka, membuat strategi mereka lah kan. Mereka telah buat, tetapi mereka tak sedar. Bahawa Allah juga telah, wa makar Allah. Allah ada pelan, Allah Allah ada perancangan dia Dia jangan fikir bahawa bila dia buat tu Maka Allah Ta'ala tak buat Tak, Allah Ta'ala ada perancangan dia kan Jangan fikir bahawa apa yang mereka buat ni Akan menjadi, tak Jangan fikir Allah SWT sebut tu Wallahu khairul makirin Allah perancangan Allah itu yang terbaik Jadi al-makirin ini adalah uh, Kalau kita katakan Orang-orang yang membuat makar Manusia yang membuat makar kan? uh, Jadi Allah SWT sebut sini Dalam setengah uh, penafsiran Dia kata macam ni Maksud di sini Iaitu Allah Ta'ala tahu khairul makirin ertinya Allah Taala tahu siapakah Allah yang terlebih terlebih tahu apa dan juga Allah mampu untuk menggagalkan perancangan mereka al makirin jadi al makirin ni ialah manusia yang cuba nak buat makar jadi Allah Taala tahu apa yang mereka buat Allah Taala tahu apa makar mereka Allah Ta tahu perancangan mereka dan Allah Taala boleh menggagalkan apa yang dia nak jadi perancangan Allah apa yang Allah Taala tetapkan maka itulah yang lebih mantap lagi yang mengatasi planning-planning mereka. Jadi kita ni kena apa ni sebagai uh, manusia kan kita kena lah faham bahawa sebenarnya kita ni adalah hamba saja kita tak mampu nak lawan apa yang ditetapkan oleh Allah SWT sebab itulah maka jangan kita rasa bahawa kita nak planning satu benda yang bertentangan dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah SWT apa yang Allah SWT suruh kita kita ikut kita kena ikut kan sebab apa sebab kalau kita tak ikut kita seolah-olah yang nak lawan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala waalaikumussalam warahmatullahi uh, jadi seterusnya seterusnya Allah Taala kata iz dan ingatlah ingatlah ketika apa qallahu ketika Allah Taala berkata kepada Nabi Isa alaihi salam Allah Taala kata ya Isa wahai Isa inni mutawaffika Aku Allah Taala kata Allah Allah Taala berkata kepada Nabi Isa alaihissalam inni mutawaffika Jadi sekarang ni perbincangan banyak ulama ni berbincang apakah maksud mutawaffika Ha kita pun nak tahu juga kan sekarang ni kan apakah mutawaffika ni. Kalau kita orang Melayu kita kadang-kadang kita bercakap wafat eh. Ha wafat daripada perkataan ni. Apa maksud wafat ni? Wafat ni uh, maksudnya ialah mengambil sesuatu dengan sempurna kalau ikutnya kan jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata orang tu wafat ertinya orang tu telah diambil nyawanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala ertinya itu wafat eh jadi mutawaffi ni kan, ada pelbagai penafsiran sebenarnya di dalam ayat ni jadi Allah Subhanahu Taala penafsiran kita ambil yang dua yang besar saja dia ada banyak lagi yang kecil-kecil kan tapi yang dua yang besar uh, ulama sebut ialah yang pertama sekali pendapat jumhur ulama. Pendapat jumhur ulama ini pendapat yang kuatlah di kalangan ulama' ni mengatakan apa? Maksud mutawafi' kat sini ialah qabiduka qabiduka ni Allah Ta'ala ambil Dengan sempurna ha, Jadi sebab al-wafa' ni boleh jadi makna Mengambil, membayar hutang pun kita panggil wafa' juga Wafa' bid-dain Membayar hutang Jadi mutawafi' ka di sini ialah Allah Ta'ala dengan Nabi Isa ni Allah Ta'ala ni ambil Nabi Isa dengan sempurna Apa dimaksudkan dengan sempurna ni? Ni kata jumhur ulama' eh Pendapat majoriti ulama' tafsir mengatakan Allah Ta'ala ambil Nabi Isa dengan sempurna iaitu mengambil ruh dan jasadnya sekali. Kemudian selepas daripada itu disebut wa wa rafi'uka. rafi'uka itu dan Allah Ta'ala angkat kamu. Wa Isa. Angkat ni apa? Angkat ni. Angkat tu dikata wa wow tu adalah wow untuk menjelaskan kepada mutawafiqah tu. Jadi apa maksud mutawafiqah? Iaitu rafi'uka. Ha, jadi erti di sini, ini menjumpa ulama' mengatakan bahawa uh, Nabi Isa ni diambil oleh Allah Subhanahu SWT bukan sebagaimana kita biasa. Kita semua ni wafat. Apa maksud wafat ni? Bercerai ni. Allah Taala ambil ruh tu dan tapi jasadnya tinggal di sini. Tinggal di atas bumi kan. Tapi ruh tu diangkat. Jadi akhirnya dia berpisah. Tapi Allah Taala meninggalkan jasad di bumi. Jadi tu tak dipanggil mutawafika. Ha, itu dipanggil sebagai wafat je mati kan mati kan tapi Nabi Isa ni tak macam tu Allah Taala ambil dia dua-dua sekali iaitu ruh dan juga jasad jadi ceritanya aa, sebagaimana yang disebutkan eh iaitu bahawa aa, bila orang-orang yang nak bunuh ni orang-orang Yahudi dan juga tentera Rom ni mereka berpakat eh mereka nak bunuh eh orang Yahudi dan juga tentera Rom pada masa tu yang memerintah di Palestin mereka nak ambil nak tangkap nak bunuh Nabi Isa alaihissalam tu jadi dibawalah ke satu tempat tu kan Ha, jadi yang pembawa tu dikatakan ialah seorang yang merupakan hawari yang telah uh, belok eh, yang telah khianat kepada Nabi Isa AS. Jadi dibawa tu sampai masuk ke dalam tu Allah Subhanahu Wa Taala telah mengangkat Nabi Isa daripada atap rumah tu kan. Jadi ha, dia jadi naik naik terus. Eh. Naik terus jadi jadi bila tentera ni datang tengok mana dia? Mana yang kata kamu kata Nabi Isa ni? Allah Taala telah menyerupakan orang tadi tu yang dikatakan nama dia Yahuzah nama dia tu jadi Allah Taala supukan jadi mereka pun tangkap inilah Nabi Isa dia kata tak aku bukan Nabi Isa aku ni Yahuza tak Allah Taala telah menyerupakan muka dia tu wajah dia dah sama macam Nabi Isa dia kata tak aku bukan Nabi aku bukan Isa aku Yahuza eh orang kata kalau tak mana dia Nabi Isa kalau macam tu kalau awak kata awak ni Yahuza mana Nabi Isa ha, Nabi Isa pergi mana awak lah tu tapi dia kata pula dia kata bukan kalau aku ni aku ni bukan aku ni Yahuza dia kata Habis itu Nabi Isa mana? Aku mana lah tahu dia kata. Kalau aku Nabi Isa, uh, mana Nabi uh, pergi Yahuzah? Ha, jadi bergaduh situ. Bergaduh-bergaduh akhirnya Yahuzah ni pun ditangkap lalu lah disalib. Ha, jadi yang disalib tu ialah bukannya Nabi Isa. Yang disalib tu adalah Yahuzah tadi tu. Ha, itu cerita ni yang boleh berlaku kan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini wa rafi'uka. Allah Taala angkat dia ila ilayya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi disebutkan di dalam hadis yang sahih a iaitu yang diriwayatkan yang disebutkan oleh Ibnu Katsir dia kata hampir-hampir perkara ini adalah satu benda yang mutawatir dari segi maknawinya apa? Yaitu Nabi Isa ni akan turun di hari sebelum daripada kiamat nanti dia turun semula dan dia akan memerintah bumi ini dengan mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dia, dia akan buat beberapa perkara di ini yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan juga Muslim ialah yang pertama sekali dia akan membunuh dajjal yang keduanya dia akan membunuh babi yang ketiganya dia akan memecahkan uh, memecahkan semua cross-cross eh cross palang-palang salib-salib ni yang dikatakan oleh orang Yahud, orang orangnya Kristian ni kan bahawa itulah sebenarnya salib-salib mereka memuji salib dan sebagainya jadi Nabi Isa akan patahkan akan musnahkan semua sekali ni yang seterusnya ialah dia akan mencabut uh, jizyah. Mana tak ada lagi. Sama ada nak Islam atau tak pun tak Islam kan. Ha, jadi kalau ikut kita sekarang ni ialah uh, Islam uh, uh, ataupun tak nak Islam boleh tapi bayar jizyah. Jadi sampai kepada Nabi Isa ni tak ada lagi jizyah-jizyah tu. Kemudian seterusnya adalah beberapa perkara lagi dan satu hadis yang diriwayatkan oleh Muslim dia kata Nabi Isa ni akan memerintah selama 40 tahun. Eh mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi itulah berapa. Jadi uh, insyaAllah kan uh, Kita semua boleh tengok, kan, Dengan lebih detail Berkenaan dengan cerita Tentang kedatangan Nabi Isa AS uh, Pada akhir zaman nanti ni Itu jadi kita tak akan Sebutkan cerita sini Kemudian seterusnya Ialah Allah Ta'ala kata Wa mutahhiruka Dan kemudian Allah taala akan mutahhir. Mutahhir maknanya mensucikan kamu. Mensucikan Nabi Isa tu, mensucikan daripada apa? Dia mensucikan daripada kejahatan-kejahatan, menjauhkan daripada perangai-perangai kejahatan-kejahatan orang Yahudi yang jahat ni kan. Dan sebagainya Allah taala bersihkan dia. Maknanya Allah taala tak tak gelumankah kita kata kan tak, tak terlibat dengan benda tu kan. Minal lazina kafaru. Allah taala selamatkan dia juga maksudnya daripada perancangan yang dibuat oleh orang-orang kafir ini wajailul lazina taba'uka dan seterusnya Allah Taala telah kata Allah Taala menjadikan orang-orang yang mengikutnya mengikut kamu wahai Isa ha apa fauqal lazina kafaru di atas orang-orang yang kafir jadi maknanya apa yang dibawa oleh Nabi Isa ni adalah betul dan orang yang mengikut Nabi Isa adalah betul yang asal dulu eh yang asal dulu kemudian ramailah selepas daripada itu orang-orang yang sesat ni eh? daripada kalangan orang yang kata ikut Nabi mereka sebenarnya kafir dengan Nabi Isa mereka kata Nabi Isa ni tiga lah Trinity lah semua tu adalah kufur eh? ha, jadi yang mengikut asal tu Allah Ta'ala ta dia angkat dia angkat maknanya ditinggikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. tapi mereka yang tak ikut Nabi Isa tu yang tak kufur dengan Nabi Isa tu ha, itulah jadi rendah lah kan ha, rendah tu dari, dari sudut mana kan jadi macam-macam uh, lah penafsiran ulama sini ada yang katanya fauqal lazina kafaru orang kafir ni orang Yahudi yang tetap nak ikut Yahudi juga yang eh. tak nak Bani Israel yang tak nak, nak ikut Yahudi juga Waalaikumsalam warahmatullahi Jadi uh, uh, Allah Ta'ala telah angkat mereka maknanya dari segi hujahnya Hujahnya mereka tak boleh nak lawan sebenarnya Mereka tak mampu nak lawan Apa yang, yang yang kita yakin, apa yang kita faham, apa yang kita tahu kan Allah Ta'ala ceritakan kepada kita semua ni kan Hakikat-hakikat mereka ni berdasarkan kepada ajaran daripada pendeta-pendeta mereka saja Bukan ada kitab mereka Cerita lah mereka dah, dah ubah lah pendeta-pendeta mereka ubah semua kitab-kitab tu kan uh, Jadi Allah SWT sebut Selepas tu Ila yaumil kamu akan dikembalikan fahkum bainakum maka hendaklah kamu hukumkan di kalangan mereka itu di kalangan kamu fima kuntum fihi takhtalifun eh, minta maaf Allah Taala akan hukum di kalangan kamu ni apa yang kamu duk berdebat ni pada hari kiamat pada hari kiamat nanti kan fima kuntum fihi takhtalifun yang yang berdebat sekarang lah kita berdebat apa kan kata inilah nabi Isa gini dan nabi Isa gini lah macam-macam perang-perang yang mereka kata-kata yang mereka yang tak betul tu Allah Subhanahu taala nanti akan putus akan ceritalah nanti kan sebenarnya kan. Jadi Allah Taala dah cerita pada kita dan alhamdulillah kita terima kan. Tapi mereka tetap juga tak nak terima. Orang-orang uh, Yahudi dan juga setengah daripada orang-orang Kristian yang telah menyeleweng itu. Seterusnya fa ammal ladzina kafaru fa'azzubuhum azaban syadida. Allah Taala kata orang-orang kafir ni Allah Taala akan azab mereka dengan azab yang pedih. Nak kafir sangat. Tak nak tak nak. Dah dah kita beri keterangan, kita beri penjelasan, kita cerita dah kan. Hujah-hujah semua kan. Tak, mereka tak nak. Fi dunya wal akhirah. Jadi Allah SWT sebut sini Mereka ni akan diazab oleh Allah SWT Di dunia dan juga di akhirat Di akhirat of course lah kita tahu kan Mereka akan masuk neraka mereka dan sebagainya kan Orang-orang yang kafir ni Orang-orang yang tak nak beriman Orang-orang yang engkar ni Dan di atas dunia juga Walaupun kita tengok Mereka ni macam banyak harta Macam maju dari segi Macam-macam uh, benda kan Industrinya maju Teknologinya maju Tetapi Allah SWT Bukanlah kata-kata Kata mereka ni tak pernah maju adakah mereka ni bila maju tu mereka ni tak azab tak terletak pada manusia kan jadi ulama-ulama tafsir dulu lagi dah sebut dah Allah taala azabkan mereka ni dengan macam-macam eh bukan macam dengan ke kemiskinan Allah dia tak sebut kemiskinan eh. tapi antara yang disebut ialah asyqa Allah apa ni uh, ulama tafsir sebut Allah taala azabkan mereka ni di atas dunia dengan apa dengan sakit jiwa ha, gitu dengan rasa tak selesa dengan rasa tak bahagia tu asyaka asyaka maknanya dan juga dengan amrod dan penyakit tak putus-putus penyakit kan ha, tengok kita katakan sekarang corona corona ni bagi kita ada ada apa ni ada pahalanya tapi bagi orang kafir orang tu mereka mencelak mereka bergaduh mereka dan sebagainya ha, jadi semua tu adalah merupakan azab-azab Allah Subhanahu Wa Taala yang diturunkan kepada orang-orang yang kafir kan jadi mereka akan menambahkan lagi kekafiran mereka. Jadi pergaduhan di kalangan mereka, bagdok sama mereka itu ulama-ulama tafsir sebutkan saya sebutkan saja kan. Ha, jadi nak menunjukkan apa bahawa orang-orang kafir ni mereka ni diazab oleh Allah Subhanahuwataala atas dunia ni. Kita tengok kan walaupun mereka ni kaya tapi mereka, mereka sakit jiwa. Walaupun kaya tapi berbunuhan. Walaupun kaya tapi bunuh diri. Walaupun kaya tengok kan. Memang apa? Itu adalah azab Allah Taala ke atas mereka di atas dunia ni. Di, atas, di akhirat jangan cerita. Fi dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin Allah Taala kata takkan ada siapa-siapa yang boleh menolak bila Allah Ta'ala ni penolong maksudnya al-mani'ina min azabillah orang yang akan menghalang azab Allah Ta'ala bila Allah Ta'ala nak kenakan kepada mereka tak ada benda yang boleh menghalang perkara wa ma lahum min nasirin wa amma allazina amanu wa amilu salihat fa ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin Adapun orang-orang yang beriman Alhamdulillah kan kita orang beriman orang yang beriman tetapi kita beramal soleh insya-Allah kan insya-Allah ha, jangan lupa untuk beramal soleh jangan sebut iman dan selamat tak beriman Allah taala selalu sebutkan beriman beramal soleh beriman beramal soleh beriman maka Allah taala orang macam tu akan fayuwafiihim Allah taala akan bahaya kepada mereka Allah taala akan tunaikan kepada mereka kan Allah taala jadi ada di, ada di sini ada dua qiraat eh fayuwafiihim dengan nun dan juga dengan ya fayuwafiihim dibayar fa nuwaffih kami akan bayar kami akan tunaikan Ujurahum ujur ni macam macam seolah macam gaji kan tapi balasan maksudnya kan balasan pahalanya Ujurahum ni kan? bila kita buat dapat pahala bila kita beriman dan beramal soleh kita akan dapat pahala kalau beriman tak beriman tapi beramal soleh tak dapat pahala sebab apa Iman ni adalah tempat gantung syarat syarat untuk meletakkan amal soleh ni mesti kena ada iman. Jadi kita ada beriman, kita buat amal soleh, maka Allah Taala pasti Allah Taala kata dia akan bayar, dia akan tunaikan, dia akan beri pahala kepada kita. Fa yuwaffihim ujuruhum, wallahu la yuhibbuz zalimin. Allah tak suka kepada orang zalim. Orang zalim ni apa sini? Kalau ikut kaitan dengan sini ialah zalim ni boleh jadi maknanya ialah orang-orang yang zalim, orang yang tidak menunaikan haknya apa? Yaitu Allah Taala kalau dia beri dia akan dia akan kira walaupun sekecil-kecil benda. Walaupun sekecil-kecil benda, sedamik-damik ha, orang sini panggilkan. Maknanya kan, walaupun benda tu kecil Allah Taala akan bayar. Allah Taala tak suka kalau orang tak ambil oh uh, tak tak kira ni tak kira ni. Ha, itu zalim nama dia kan. Jadi kalau orang, orang lah, uh, kita hutang contohnya kan walaupun satu sen kena bayar juga kan. Itu maknanya tidak zalim. Jadi Allah Subhanahu Taala walaupun sedikit dia akan bayar pada kita. Ya. Itu satulah dalam tafsiran lain dia kata wallahu la yuhibbu zolimin sinilah zalim seperti mana zalimnya orang-orang yang Kristian yang telah mengatakan trinity tiga tuhan dan sebagainya kan roh kudus roh yang suci spirit kemudian nabi Isa anak tuhan kemudian ayat nah, itu semua Allah Taala tak suka itulah zalim ha nah, itu satu pendapat tafsir lagi kan zalika kemudian Allah Taala kata zalika natluhu alayka minal ayat semua-semua tadi yang kami ceritakan dia kata zalika tu mana cerita tentang nabi Isa cerita tentang nabi, uh, Maryam cerita tentang Ali Imran cerita tentang nabi Zakaria semua yang kami dah cerita tu Allah Taala katakan zalika natluhu alaika wahai Muhammad kami ceritakan kepada kamu iaitu kami eh, kisahkan kepada kamu wahai Muhammad kami bacakan eh, kalau nak kami baca tapi maksudnya kami ceritakan kepada kamu wahai Muhammad alaika minal ayat itu adalah di antara tanda-tanda Ha, jadi tanda-tanda apa sini? Tanda-tanda kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad boleh cerita semua tu kan. Kalau tak nabi nabi mana ada di situ? Nabi wujud ke masa Nabi Zakaria tu uh, apa ni mencabut undi untuk memilih uh, siapa nak jaga Maryam. Contohnya kan yang disebutkan sebelum daripada ni. Tak ada nabi tak ada pada masa tu kan. Ini berlaku berapa ni? Dah 600 tahun sebelum daripada tu sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana nak, nak boleh tahu 600 tahun kita pun tak tahu kan. 600 tahun ni macam zaman kalau kita ni hantuah dulu. Mana kita tahu kan? Sejarah cari kawan. tak tahu kan. Tapi ini detail Allah Taala ceritakan. Jadi Allah Taala ceritakan kepada Nabi Muhammad ni adalah minal ayat nak menunjukkan tanda bahawa kamu adalah benar. Kamu adalah nabi, seorang nabi. Dan kemudian wazzikril hakim dan sebutan yang maha mempunyai hikmah iaitu maksudnya ini Al-Quran. Ya, jadi Al-Quran. Jadi Allah Ta'ala sebutkan sini lah. Ya, ceritakan ini dalam Quran. Cerita kepada kamu untuk menunjukkan kamu ni lah benar. Sebagai seorang Nabi. Kemudian seterusnya. Inna masalah Isa. Allah Ta'ala kata masalah Isa. Perumpamaan Isa. Perumpamaan kejadian Isa. Dan juga setengah ulama kata. Masalah sini maksud dia ialah sifat Isa. tu. Sifat dan juga keadaan Isa. Kejadian dia tu. Ha, kita kata misalah kan perumpamaan tu maksudlah perumpamaan kejadian Isa itu indallah kama sali Adam. Di sisi Allah Subhanahu Wa Taala samalah seperti Adam. Ha, jadi Allah Taala buat apa umpama ni? Nak kata bagi Allah Subhanahu Wa Taala, wala macam mana pun kata, oh peliknya macam mana tak ada ayah tiba-tiba ada anak. Habis tu Nabi Adam bukan tak ada ayah, tak ada mak. Langsung lagi lagi pelik lagi. Tapi jadi tak jadi, kalau tak ada Adam tak adalah kita kan. Jadi nak tunjukkan apa? Kalau orang pelik sangat kata Nabi Isa sebab tu lah jadi orang Kristian dia pelik kan Nabi Isa tak ada ayah. Siapa lagi ayah dia eh? Ayah dia Allah lah dia kata. Jadi dia son of God eh? anak Tuhan. Tengok kan cara fikir dia kan. Jadi Allah SWT kata kat sini kan bahawa apa yang payah sangatnya Nabi Adam pun tak ada. Orang Kristian percaya tak kepada Nabi Adam? percaya kepada Nabi Adam kalau ikutlah yang Kristian betul lah kan percaya kepada Nabi Adam jadi apa apa payahnya apa yang susahnya Nabi Adam siapa ayah dia tak ada siapa mak dia tak ada habis tu kenapa yang susah sangat nak mengayahkan Nabi Isa ni tak susah pun kan jadi Allah Ta'ala kata sama je tak ada apa pun indah Allah kan masari Adam samalah macam sifat macam kejadian Nabi Adam alaihi salam khulaqahu min turab Allah Ta'ala ciptakan dia ciptakan dia daripada pasir Allah Allah jadikan dia daripada, daripada, tanah daripada tanah boleh jadi manusia lagi tak lagi pelik ke kemudian Allah Taala kata summa qala lahu kun fayakun bagi Allah Taala mudah saja Allah Taala kata kun fayakun boleh jadi jadi nah ha, jadi kita sebutkan sebelumnya kan bila sebut kun fayakun ni macam lambat kan kun fayakun daripada perkataan kun sampai kepada fayakun tu kan lambat nah, ha, ada berapa 0.01 tak kejadian Allah SWT lebih cepat lagi daripada itu. Cuma kita ni Allah Taala sebut sini untuk memberitahu kepada kita betapa mudahnya. Bagi Allah subhanahu wa ta'ala Bukan macam makhluk Allah ta'ala Dia nak akan jadi terus Jadi Sepatutnya Akidah macam tu kan Akan Simple kan Kejadian Nabi Isa AS Apa yang payahnya Kemudian seterusnya Tapi Allah subhanahu wa ta'ala kata Ada juga orang menolak Ada juga orang syak Tak boleh berfikir lagi kan Jadi Allah ta'ala kata Al-hakumir rabbik Kebenaran tu datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala Sekarang ni Quran ni Datang ni kan datang kepada kita ni kan. Itu adalah kebenaran. Hak daripada Tuhan kan. Fala takun minal mumtarin. Janganlah kamu ni nak jadi orang yang syak-syak. Ha, syak tu. Mumtarin tu maksudnya daripada imtirak. Imtirak ni ialah seseorang seorang yang nak berdebat, yang nak apa kan, nak berhujah. Tetapi dalilnya, hujah dia tu tak based kepada satu benda yang betul. Tak based kepada satu benda yang strong. Ha, itu mumtarin. Mumtarin. Jadi, Allah SWT Taala kata janganlah duduk, nak berdebat janganlah duduk syak-syak kan. Kamu ni tak ada hujah pun sebenarnya kan tapi kamu nak berdebat juga. Jadi jangan jangan jadi macam tu. Allah Taala kata al-haqqu mir Yang benar tu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila datang daripada Allah Taala jangan duduk syak lagi. Nah, jadi kita sekarang sebagai orang mukmin kan kita percaya kan bahawa Allah Taala cerita tentang Nabi Isa begini begini dia ni anak Maryam. Dia ni Allah Taala jadikan uh, malaikat uh, tiupkan padanya begitu begitu kemudian ke dia jadi manusia. Jadi sudahlah kan bagi kita kan. Tiba-tiba nanti kan kita kan baca lagi dalam internet, baca sini, baca sini. Oh, orang Kristian kata macam ni, kita pun jadi syak. Eh, tu ke betul? Ah, ha, tu Allah Taala larang kita tu kan. Fala takun minal mumtariin, jangan kamu jadi nak jadi orang syok-syok ni. Allah Taala kemudian selepas daripada tu cerita, satu benda yang berlaku di dalam sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu ayat selepas tu, ayat 61. Ayat 61. Faman hajaka kalau ada orang berdebat dengan kamu wahai Muhammad jadi Allah Taala sekarang ni ceritakan kepada Nabi Muhammad dan cerita kepada kita lah kan kalau ada orang berdebat dengan kamu Allah Taala nak ajar ni fihi pada Isa tu pada kejadian Isa tu yang pelik sangat dia kata tu kan nak berdebat jadi diceritakan bahawa perkara ni uh, ayat ini turun ketika ada satu kumpulan daripada Najran Ha, dia kata Najran ni ialah satu tempat yang kita sebutkan sebelum daripada ni iaitu yang terletak di antara negeri Yaman dengan negeri Arab Saudi sekarang ni dalam Arab Saudi, dalam sempadan tu. Dalam, tapi selepas daripada tu dah masuk Yaman. Jadi hujung di selatan eh kalau ikut peta sekarang lah kan. Ha, jadi ada satu kawasan tu nama dia Najran. Najran ialah kawasan Kristian. Dulu zaman Nabi Muhammad SAW. Seluruh tanah Arab tu dia adalah syirik eh, musyrik eh. Tapi Najran tu dia Kristian. Dan dikatakan tempat ni lah tempat yang berlaku kaisah hulam dan juga rahib tu. Kemudian jadi dia ni ni ha, apa ni orang orang Kristen Najran ni apabila dia dengar Nabi Muhammad SAW dah ada di Madinah semua kan, jadi mereka pun datang dikatakan bilangan mereka pada masa ni datang 60 orang eh. mereka datang dan adalah ketua dia ha, ketua dia tu uh, ada seorang ketua dia kemudian ada seorang sayyid dia kemudian ada seorang padri dia dia kata yang mengetuai daripada 60 orang tu dan ada yang bernama seorang bernama Aqib seorang bernama Abham dan seorang bernama Abu Harith Abu Haris tu dia punya lah Jadi mereka pun datang. Mereka pun datang, mereka pun nak berdebatlah dengan Nabi SAW Alaihi Wasallam. Dah berdebat-berdebat akhirnya berdebat di atas benda yang orang panggil kerah kepala kan. Dah cerita-cerita, hmm tak nak terima juga kan. Dia cerita kan ni Nabi Muhammad ni ay, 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 dia akan dengan Nabi kan. Ayah kamu, ayah Nabi Isa siapa? Ha, kamu tu kalau tak ada ayah ni siapa? Dia nak juga triniti. Maknanya triniti dah dah zaman tu eh, dah zaman Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam ni, bukan sekarang. Zaman tu lagi mereka dah triniti dah. Jadi dah berdebat berdebat ke kepala, tak apalah Nabi kata fa in hajjaka Allah Taala katakan kalau kamu tetap juga nak berhujah dengan kamu hajjaka fihi nak berhujah dengan kamu padanya pada isa tu mim ba'di ma ja'aka ilmi setelah tahu dah setelah dah ada ilmu dah setelah tu dah tentang ilmu tentang isa ni kan dah cerita dah maknanya kita dah cerita pada dia kita pun dah ada tahu ayat Quran dah ada kita cerita pada dia tapi nak berdebat juga fakul maka Allah Taala ajar kepada kita inilah fakul katakan kepada mereka kepada apa? Kepada orang-orang yang nak berdebat tu. Orang Kristian-Kristian yang nak berdebat tu. Fakun, apa tahu? Ta'alau. Mari kita. Mari apa? Mari kita nad'u abna Kita bawa semua anak-anak kita. Eh, kemudian wa akum. Kami bawa anak kami, kamu bawa anak kamu. Bawa semua. Kemana tu? Wa nisa wa akum. Kami bawa perempuan-perempuan kami, mana isteri-isteri kami semua bawa dan kamu pun bawa isteri-isteri kamu semua bawa. Kemudian apa tu? Dah bawa. Kemudian wa anfusana wa anfusakum. Dan kamu pun dan kami pun akan datang sekali. Maknanya jangan kamu lari. Tinggal perempuan dan anak-anak dah -anak ni bukan. Kita berkumpul. Berkumpul kata di tempat umum, di public. Eh, jadi kemudian apa kita buat? Selepas dah kumpul tu. Jadi Allah Taala ajar sini, summana betahil. Selepas daripada tu kita nak tahil. Kita bernabtahlil kuat-kuat. Ini dipanggil uh, apa ni? Uh, mubahalah ha, Dia panggil Mubahalah Mubahalah ni artinya ialah apa Iaitu asalnya daripada perkataan Al-Bahlu Al-Bahlu ni maknanya ada, ada satu pendapat kata maknanya Al-Laknah al nah. Ada satu perkataan lagi Al-Bahlu juga maknanya ialah melepaskan Maknanya melepaskan apa Iaitu bila kita lepaskan binatang tu Anak binatang supaya dia nak pergi menyusu kepada mak dia ha, Itu nama dia Al-Bahlu juga Jadi Al-Bahlu ni boleh makna Al-Laknah jadi dia bercampur dua tu, kita campur perkataan-perkataan dalam bahasa Arab ni kan. Jadi mubahalah artinya apa? Iaitu kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita tadarrur betul-betul dengan bersungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala apa yang kita minta. Yang kita minta pada masa tu ialah tu yang selepas tu. Fanaja'al laknatullahi adal kazibin. Kita akan kata sama-sama, ya Allah, siapa-siapa yang penipu di kalangan kami ni maka lah laknat ke atas mereka tu. Kamu pun cakap macam tu, kami pun akan cakap macam tu. Ha, sebab kamu dah dah nak berdebat sangat, berdebat tak habis kan. Berapa tahun tak habis berdebat ni kan. Ha, sekarang okey, kita buat macam tu. Biar semua anak-anak kita ada. Biar semua mereka menjadi saksi. Tengok berani tak berani kamu. Jadi apa yang berlaku di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Tiga orang yang datang ni bersama dengan 60 orang mereka tu, orang Yahudi, eh, orang Kristian daripada Najran tu tu, mereka takut. Mereka cakap sama-sama mereka ber. ni dia ni betul. Muhammad ni kan Muhammad ni betul So kan nanti kalau kita mubahalah dengan dia nanti hancur kita sebab apa biasanya kalau orang ha, biasanya kata Imam apa ni Ibnu Hajar di dalam kitab dia kan uh, Fatul Bari dia kata kalaulah biasanya kan tak sampai 2 tahun akan hancur jadi orang-orang Yahudi orang-orang Kristian -orang tu pun bila mereka diajak ni mereka takut mereka takut nanti kita balik dan habis mati semua ataupun ada yang kata bahawa nanti api akan datang habis dia akan bakar semua kita ni ha, jadi mereka pun takut jadi mereka pun lari akhirnya mereka tak berani nak mubahalah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu mereka pun akhirnya dikenakan jizyah saja nak masuk Islam tak nak juga jadi lalu dikenakan jizyah saja ha, jadi itulah uh, ayat ni akan jadi ibtihal am eh? mubahalah ni adalah merupakan satu cara yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita buat bersama-sama dengan orang kafir kan kalau orang kafir yang nak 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 juga bertegas nak juga tak nak terima kan dengan cara kita tak apa kalau mereka berani mari kita sama-sama kita bermubahalah ha, jadi setakat itu saja ayat mubahalah ni kita berhenti kat situ hari ini insyaallah jumpa lagi dalam sesi, sesi seterusnya iaitu pada hari Isnin insyaallah eh. bukan hari yang esok hari esok ya Ahad kita ada hadis ha, hari Isnin kita akan jumpa lagi insyaallah sambungan di muka surat yang ke 58 insyaallah aku ulangi hazan astafillohal azim li walakum jangan lupa seperti biasa jangan lupa dan terima kasih semua kepada yang telah menyumbang untuk kita apa meneruskan untuk menyebarkan sebanyak mungkin kan kerana kita memerlukan kepada pembinaan web kepada untuk penyebaran untuk pengiklanan dan sebagainya kan untuk sebab. ramai lagi kan ramaikan lagi kepada supaya orang dapat kan kalau kita tak buat macam tu Uh, ramai orang tidak tahu kan uh, kewujudan uh, web kita kewujudan uh, apa ni uh, video ini insyaallah kan jadi terima kasih kepada PMP Pertubuhan Muslim Proaktif uh, yang telah berusaha kan untuk menyebarluaskan sesi ini terima kasih banyak-banyak jazakumullahu khairan bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh